Assalamualaikum, selamat datang ke Naza Channel. Ini kita ada jog ABS pump dia menyala. ABS pump dia menyala dekat meter. Dia menyala memang tak boleh. Owner cakap memang sakit hati lah kalau dia tengok. Okay, mari sini kita nak ajar macam mana nak check. Ingat badan dulu. Isi. Nah, mana? Jadi video ni. Ya. Okey, mula-mula kita ambil ni, cocok. Okey. Memula kita dah ambil tadi connect to village, kira village tu kereta silau. Silau tak apa. Kita ambil manual selection. Dia agak slow lah. Manual. Kita ambil. Kita cari BIOS. Ni kereta BIOS kan. Kita ambil kereta BIOS. Haa, ni BIOS. Nak nampak? Nampak. Lepas tu kita ambil NSP9. Lepas tu kita ambil BIOS ada. Dah ambil BIOS ada. Yang ni ikut suka hati kita nak ambil mana-mana. Ya, saya ambil yang tertengah. Lepas tu yang ni W Smart Key. Ni without smart key. Kita ambil without smart key. Okey, lepas tu dah settle apa semua, kita ambil okey. Kita ambil selection system. Lepas tu kita dah nak check apa semua ni, kita kena check ambil ABS. Kita nak check ABS saja kan. Kita ambil ABS. Lepas tu kita kena okey. Kenapa? Kenapa? Tu. Kenapa pula jadi gini? La ilah kau. Oh, dia hang sikit. Barang pinjam memang lah. Kita dah settle. Kita ambil red rubber. Lepas tu dia tulis sini open ni. Yang rosak belah belakang, belah kiri. Okey, kalau kita nak confirm balik yang ni rosak betul ke tak, kita ambil live data. Okey, live data. Okey, alright. Pause sekejap. Okey. Kalau kita tak confirm balik, nak confirm benda tu rosak, biasa kalau speed rat ni, kalau kita jalan dia akan naik nombor ni. Kalau yang tak ada naik kosong tu, yang tu dia maknanya tak berfungsi lah. Ni jom kita jalan tengok macam mana. Silau ni. Silau. Yang lain semua jalan. Yang cuma yang belakang saja tak jalan, belah kiri. Yang tu memang confirm rosak lah kat situ. Maknanya owner kena tukar ABS. Kereta ni kalau nak tahu, ABS dia sekali dengan bearing. Nanti saya akan tunjuk macam mana nak tukar ABS tu. Dia jalan kan 16, 17 kalau jalan.
kalau macam yang belakang ni, yang belakang kosong ni tak jalan langsung. Sebab tu yang tu rosak lagi. Alright. Okay. S has auto work. Sebab dia tolong pinjamkan scanner. Scanner. Aku dapat pinjam daripada SHS Auto. Susah dah nama bengkel ni. Okay, terima kasih.